In today's digital world, people and machines are connected like never before. As technology advances and global interconnectivity accelerate exponentially in the digital transformation age, unprecedented cybersecurity risks and threats are undermining trust and growth. Based on recent cybersecurity study from the SME sector, 84% of SMEs are affected by cyber incidents. 76% have suffered more than one cyber attack. The damage to SMEs' prestige can be enormous, leading to critical business impact and national risks. SMEs need to transform and stay competitive with the new normal. Hence, a national collaborative effort between NAKSA, MDEC, SME Corp, and Malaysia Cybersecurity Industry called Matrix Cybersecurity for SMEs program is established. This program will be leveraging on community intelligence with the aim to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. Matrix offers two key value propositions, simple and smarter. Simple, easy to adopt and cost-effective with minimum resources. Smarter, visibility by staying ahead of cyber threats and scalable with SME business growth. Matrix Cybersecurity for SMEs is open to SMEs from all sectors. Take this opportunity to secure your business transformation journey by subscribing to this program. To learn more, visit mdec.my/matrix. In today's digital world, people and machines are connected like never before. As technology advances and global interconnectivity accelerate exponentially in the digital transformation age, unprecedented cybersecurity risks and threats are undermining trust and growth. Based on recent cybersecurity study from the SME sector, 84% of SMEs are affected by cyber incidents. 76% have suffered more than one cyber attack. The damage to SMEs' prestige can be enormous, leading to critical business impact and national risks. SMEs need to transform and stay competitive with the new normal. Hence, a national collaborative effort between NAKSA, MDEC, SME Corp, and Malaysia Cybersecurity Industry called Matrix Cybersecurity for SMEs program is established. This program will be leveraging on community intelligence with the aim to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. Matrix offers two key value propositions, simple and smarter. Simple, easy to adopt and cost-effective with minimum resources. Smarter, visibility by staying ahead of cyber threats and scalable with SME business growth.
Matrix Cybersecurity for SMEs is open to SMEs from all sectors. Take this opportunity to secure your business transformation journey by subscribing to this program. To learn more, visit mdec.my/matrix. In today's digital world, people and machines are connected like never before. As technology advances and global interconnectivity accelerate exponentially in the digital transformation age, unprecedented cybersecurity risks and threats are undermining trust and growth. Based on recent cybersecurity study from the SME sector, 84% of SMEs are affected by cyber incidents. 76% have suffered more than one cyber attack. The damage to SMEs' prestige can be enormous, leading to critical business impact and national risks. SMEs need to transform and stay competitive with the new normal. Hence, a national collaborative effort between NAKSA, MDEC, SME Corp, and Malaysia Cybersecurity Industry called Matrix Cybersecurity for SMEs program is established. This program will be leveraging on community intelligence with the aim to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. Matrix offers two key value propositions, simple and smarter. Simple, easy to adopt and cost-effective with minimum resources. Smarter, visibility by staying ahead of cyber threats and scalable with SME business growth. Matrix Cybersecurity for SMEs is open to SMEs from all sectors. Take this opportunity to secure your business transformation journey by subscribing to this program. To learn more, visit mdec.my/matrix.
today's digital world, people and machines are connected like never before. As technology advances and global interconnectivity accelerate exponentially in the digital transformation age, unprecedented cybersecurity risks and threats are undermining trust and growth. Based on recent cybersecurity study from the SME sector, 84% of SMEs are affected by cyber incidents. 76% have suffered more than one cyber attack. The damage to SMEs' prestige can be enormous, leading to critical business impact and national risks. SMEs need to transform and stay competitive with the new normal. Hence, a national collaborative effort between NAKSA, MDEC, SME Corp, and Malaysia Cybersecurity Industry called Matrix Cybersecurity for SMEs program is established. This program will be leveraging on community intelligence with the aim to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. Matrix offers two key value propositions, simple and smarter. Simple, easy to adopt and cost-effective with minimum resources. Smarter, visibility by staying ahead of cyber threats and scalable with SME business growth. Matrix Cybersecurity for SMEs is open to SMEs from all sectors. Take this opportunity to secure your business transformation journey by subscribing to this program. To learn more, visit mdec.my/matrix. In today's digital world, people and machines are connected like never before. As technology advances and global interconnectivity accelerate exponentially in the digital transformation age, unprecedented cybersecurity risks and threats are undermining trust and growth. Based on recent cybersecurity study from the SME sector, 84% of SMEs are affected by cyber incidents. 76% have suffered more than one cyber attack. The damage to SMEs' prestige can be enormous, leading to critical business impact and national risks. SMEs need to transform and stay competitive with the new normal. Hence, a national collaborative effort between NAKSA, MDEC, SME Corp, and Malaysia Cybersecurity Industry called Matrix Cybersecurity for SMEs program is established. This program will be leveraging on community intelligence with the aim to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. Matrix offers two key value propositions, simple and smarter. Simple, easy to adopt and cost-effective with minimum resources. Smarter, visibility by staying ahead of cyber threats and scalable with SME business growth. Matrix Cybersecurity for SMEs is open to SMEs from all sectors. Take this opportunity to secure your business transformation journey by subscribing to this program. To learn more, visit mdec.my/matrix. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang.
Para hadirin yang dihormati, terima kasih kerana meluangkan masa untuk menghadiri Majlis Pelancaran Program Matrix pada petang ini. Majlis kita akan bermula sebentar lagi. Yang berhormat, Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan. Yang berbahagia, Datuk Rozi bin Mat Saad, Timbalan Ketua Pengarah Keselamatan Negara, Pengurusan Keselamatan, Majlis Keselamatan Negara. Yang berusaha, Engineer Mat Shah Nuri bin Mat Zin, Ketua Eksekutif Agensi Keselamatan Cyber Negara, Majlis Keselamatan Negara atau lebih dikenali sebagai NAKSA, MKN. Yang berusaha, Puan Aiza Azrin binti Ahmad, Ketua Pegawai Perniagaan Digital, Malaysia Digital Economy Corporation atau lebih dikenali sebagai MDEC, Div-Div kehormat, rakan-rakan media, seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Sekali lagi, selamat datang ke Majlis Pelancaran Program Matrix Cybersecurity for SMEs yang diadakan bersempena dengan penganjuran Cyber Defense dan Security Exhibition and Conference atau lebih dikenali sebagai CIDES 2021. Tidak dinafikan, peningkatan aktiviti ekonomi digital di seluruh dunia telah memberikan 1,001 manfaat dalam menambah baik taraf kehidupan masyarakat. Walau bagaimanapun, peningkatan aktiviti ini turut membuka ruang kepada risiko dan ancaman keselamatan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Menyedari kepentingan untuk menangani perkara ini, kerajaan dengan kerjasama pihak industri telah mewujudkan satu program khas yang dinamakan Matrix Cybersecurity for SMEs yang bertujuan untuk menyokong perniagaan kecil dan sederhana, lebih dikenali sebagai PKS, dalam mengurus cabaran keselamatan cyber dan memastikan kesinambungan perniagaan di era ekonomi digital. Program ini merupakan kolaborasi bersama antara NAKSA, MDEC dan SME Corp dengan kerjasama pemain-pemain keselamatan cyber tempatan. Yang berhormat Datuk Seri, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Bagi meneruskan majlis kita pada petang ini, saya dengan hormatnya menjemput Yang Berusaha Puan Aiza Azrin binti Ahmad, Ketua Pegawai Perniagaan Digital Malaysia Digital Economy Corporation MDEC untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Berusaha Pengacara Majlis, Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan, Kementerian Pertahanan Malaysia. Yang Berbahagia Datuk Rozi bin Mat Saad, Timbalan Ketua Pengarah Keselamatan Negara, Pengurusan Keselamatan, Majlis Keselamatan Negara. Yang Berusaha Tuan Engineer Mat Shah Nuri bin Mat Zin, Ketua Eksekutif Agensi Keselamatan Cyber Negara. Yang Berbahagia Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat hadir pada majlis perasmian Matrix Cyber Security for SMEs pada petang yang berbahagia ini. Ketika dunia sedang bergelut untuk menangani pandemik COVID-19, wujud keperluan untuk melakukan lonjakan digital bagi mengatasi cabaran ini. Bagaimanapun, fokus kepada aspek keselamatan cyber ketika ini masih kurang diberi perhatian. Oleh itu, program pada hari ini sangat penting kerana menunjukkan keperluan serta memberi pendedahan yang mendorong ke arah memperkasakan agenda keselamatan cyber negara terutama kepada sektor PKS. Yang Berhormat Datuk Seri dan para hadirin yang dihormati sekalian. Malaysia Digital Economy Corporation MDEC meneruskan mandat untuk melaksanakan transformasi ekonomi digital negara serta menjadi pemangkin ke arah membentuk masa depan membabitkan trend pertumbuhan baharu ini. Berdasarkan statistik oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, ekonomi digital Malaysia telah menyumbang sebanyak 19.1% kepada keluaran dalam negara kasar, KDNK negara pada tahun 2019. Berpandukan pertumbuhan luar biasa ini, sasaran yang ditetapkan menerusi sumbangan ekonomi digital kepada KDNK telah dinaikkan
menjadi 20% pada tahun lalu dan dijangka terus meningkat kepada 22.6% menjelang tahun 2025. Potensi ekonomi digital untuk berkembang pesat juga merangkumi pertumbuhan luar biasa oleh industri keselamatan cyber. Peluang keselamatan cyber berdasarkan unjuran Pusat Keselamatan Cyber Forum Ekonomi Dunia, World Economic Forum, ekonomi digital di Asia Tenggara berpotensi untuk meningkatkan sebanyak ringgit Malaysia 4.1 trilion bagi KDNK serantau dalam 10 tahun akan datang. Walau bagaimanapun, risiko cyber boleh menghalang pertumbuhan dan ketahanan ekonomi digital sekaligus menggagalkan potensi digital sepenuhnya di rantau ini. Mengikut laporan IDC, Malaysia pada masa ini menduduki pasaran kedua terbesar di ASEAN. Belanjaan keselamatan cyber untuk Malaysia dijangka akan terus meningkat sekitar ringgit Malaysia 4 bilion pada tahun 2024. Malaysia akan terus mendorong transformasi digital dan keselamatan cyber yang telah dikenalpasti sebagai salah satu pemangkin utama ekonomi digital Malaysia. Yang berhormat Datuk Sri dan para hadirin yang dihormati sekalian, melangkah ke tahap seterusnya, Matrix Cybersecurity for SMEs adalah salah satu inisiatif baharu dari MDEC, iaitu program kerjasama membabitkan MDEC, NAKSA, SME Corp dan rakan-rakan industri keselamatan cyber Malaysia yang akan terus memacu ekonomi digital. Program ini dirancang supaya sesuai dengan ekosistem PKS. Matrix ada platform pertama seumpamanya di Malaysia dan rantau ini kerana mempunyai matlamat untuk merapatkan jurang penggunaan keselamatan cyber di kalangan PKS. Objektif program ini adalah mengatasi cabaran keselamatan cyber yang dihadapi PKS dan pendekatan yang diperlukan sebagai pemangkin untuk memastikan PKS dapat melibatkan diri sepenuhnya dalam ekonomi digital. Matrix menawarkan dua cadangan dan matlamat utama, iaitu lebih mudah dan pintar. Sasaran jangka panjang untuk Matrix adalah untuk melibatkan dan membolehkan 10,000 syarikat PKS tempatan mempunyai kemampuan keselamatan cyber dan akan terus berdaya saing dalam ekonomi digital. Diharapkan PKS dari semua sektor akan dapat memanfaatkan sepenuhnya program ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak yang terlibat dalam menjayakan program kerjasama ini, agensi NAKSA dan SME Corp, KKMM, MEDEC dan MKM, dan tidak terkecuali penghargaan kepada semua rakan strategik yang memberikan kerjasama jitu kepada MDEC. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Puan Aiza Azrin binti Ahmad, Ketua Pegawai Perniagaan Digital MDEC atas ucapan beliau sebentar tadi. Yang berhormat Datuk Sri, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Majlis kita pada petang ini diteruskan lagi dengan ucapan pembukaan oleh Yang Berbahagia Datuk Muhammad Rozi bin Mat Saad, Timbalan Ketua Pengarah Keselamatan Negara, Pengurusan Keselamatan, Majlis Keselamatan Negara. Dengan itu, dengan segala hormatnya, dipersilakan Yang Berbahagia Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan, Kementerian Pertahanan Malaysia. Yang berusaha Tuan IR Mat Shah Nuri bin Mat Zain, Ketua Eksekutif Agensi Keselamatan Cyber Negara. Yang berusaha Puan Aiza Azrin, Ketua Pegawai Perniagaan Digital Malaysia Digital Economy Corporation. Yang berbahagia Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah SWT kerana dengan izinnya diberi peluang untuk kita semua berkumpul dalam majlis pada petang ini. Terlebih dahulu, bagi pihak Majlis Keselamatan Negara,
Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan, kerana sudi meluangkan masa untuk hadir bersama pada petang ini dan seterusnya melancarkan Matrix Cyber Security for SMEs. Dan kehadiran Yang Berhormat Datuk Seri menzahirkan komitmen kerajaan dalam memantapkan aspek keselamatan cyber, khususnya dalam kalangan perusahaan kecil dan sederhana atau PKS. Yang Berhormat Datuk Seri dan para hadirin yang dihormati sekalian, seperti yang kita sedia maklum, PKS merupakan sektor penting yang menjadi tulang belakang ekonomi Malaysia melalui sumbangan kira-kira 38% dari KDNK dan 48% daripada jumlah tenaga kerja. Namun demikian, dalam keadaan semasa yang tidak menentu, hampir semua perniagaan termasuk PKS terjejas teruk akibat daripada gangguan perbelanjaan pengguna dan rantaian bekalan global. Bagi memastikan kelangsungan perniagaan, PKS perlu segera beralih kepada digitalisasi. Peralihan kepada perniagaan digital perlu seiring dengan keselamatan cyber. Hal ini kerana peluang serangan menjadi lebih besar dan sifat ancaman menjadi lebih kompleks, memberikan peluang besar untuk penjenayah cyber menyerang. PKS perlu melindungi maklumat berharga pelanggan dan perniagaan daripada serangan digital serta pada masa yang sama menguruskan perniagaan. Perniagaan digital yang terjamin dapat meningkatkan produktiviti dan meningkatkan kepercayaan pelanggan. Dalam hal ini, Agensi Keselamatan Cyber Negara atau NAKSA merupakan agensi utama yang menyelaras hal-hal keselamatan cyber dengan objektif untuk mengesan, meramal dan bertindak balas terhadap ancaman cyber. Menyedari cabaran yang dihadapi, NAKSA, SME Corp dan Malaysia Digital Economy Corporation atau MDEC dengan kerjasama rakan teknologi keselamatan cyber tempatan bersepakat mewujudkan sebuah platform untuk mengurus cabaran keselamatan cyber PKS. Penglibatan rakan teknologi keselamatan cyber tempatan dalam program ini sangat dialu-alukan kerana kita perlu menangani ancaman cyber ini secara strategik dan kolektif. Diharapkan lebih banyak rakan teknologi keselamatan cyber tempatan dapat tampil memainkan peranan dalam menyokong program Matrix pada masa hadapan. Untuk makluman, program Matrix ini juga merupakan sebuah program yang menyokong dan menyumbang kepada Strategi Keselamatan Cyber Malaysia atau MCSS 2020 hingga 2024. Tonggak pertama iaitu mempertingkatkan pengurusan tadbir urus serta keselamatan cyber negara dengan menambah baik infrastruktur teknologi maklumat dan komunikasi kritikal negara, selain meningkatkan keupayaan menangani isu keselamatan cyber secara efektif. Ini termasuk usaha melindungi perniagaan PKS yang menjadi asas ekonomi negara dan ekonomi masa hadapan. Serangan cyber tidak menunggu
ketersediaan PKS dalam keselamatan cyber. Justru, diharapkan rakan PKS dapat menggunakan metrik cyber security for SMEs sebagai satu pilihan bagi melindungi maklumat berharga dan perniagaan digital anda. Yang berhormat Datuk Seri serta para hadirin yang dihormati sekalian. Sebelum mengakhiri ucapan, izinkan saya sekali lagi merakamkan ucapan jutaan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan, dan semua para hadirin yang sudi hadir bagi memeriahkan lagi Majlis Pelancaran Metrik Cyber Security for SMEs. Ucapan penghargaan dan terima kasih juga kepada semua pihak yang terlibat. Semoga kita semua dapat terus bekerjasama dan mengembling tenaga membantu PKS dalam menangani ancaman cyber, seterusnya mengukuhkan domain cyber negara secara keseluruhannya. Sekian, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Dato' atas ucapan beliau tadi. Yang Berbahagia Dato', tuan-tuan dan puan-puan, majlis tidak akan lengkap tanpa ucapan daripada tetamu kehormat kita. Sehubungan itu, saya dengan segala hormatnya menjemput Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan, untuk menyampaikan ucapan beliau dan seterusnya merasmikan pelancaran program Matrix Cybersecurity for SMEs. Yang Berhormat Datuk Seri, dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Berusaha Pengacara Majlis, Yang Berbahagia Datuk Rozi bin Mat Saad, Timbalan Ketua Pengarah Keselamatan Negara, Bahagian Pengurusan dan Keselamatan MKN, Majlis Keselamatan Negara, Yang Berusaha Tuan IR Mat Shah Nuri bin Mat Zain, Ketua Eksekutif Agensi Keselamatan Cyber Negara, Yang Berusaha Puan Aiza Azrin, Ketua Pegawai Perniagaan Digital Malaysia, Digital Economy Corporation, Yang Berbahagia Datuk-Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, marilah kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan izin dan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama hadir ke Majlis Perasmian Metrik Cyber Security for SMEs pada petang ini. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Majlis Keselamatan Negara dan Malaysia Digital Economy Corporation kerana sudi menjemput saya untuk merasmikan majlis yang penuh bermakna ini. Pada hari ini, tidak dapat dinafikan bahawa landscape ekonomi negara telah berubah ekoran daripada pandemik COVID-19 dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP. Ramai peniaga kecil dan sederhana sudah mula menafaatkan perniagaan digital seperti e-dagang dan seumpamanya untuk menjana pendapatan bagi mempertahankan perniagaan masing-masing. Seiring dengan perkembangan semasa, pelbagai risiko ancaman cyber turut muncul dan berkembang ketika negara mengamalkan norma baru dalam kehidupan hari ini. Risiko serangan cyber tidak mengenal mangsa. Perniagaan bersaiz sederhana atau besar
bukanlah menjadi ukuran. Justru aspek keselamatan cyber perlu dititik beratkan oleh semua pihak termasuk PKS. Kerajaan juga telah memberi komitmen bahawa keselamatan cyber akan terus diberi keutamaan dalam agenda mempertahankan keselamatan dan kedaulatan negara. Perkara ini dizahirkan melalui strategi keselamatan cyber Malaysia 2020 hingga 2024 dengan pendekatan berbentuk Active Cyber Defence yang diterajui oleh Agensi Keselamatan Cyber Negara ataupun NAKSA dengan kerjasama daripada beberapa kementerian termasuk Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM. Menerusi rangka tindakan ekonomi negara My Digital, ia menekankan sebahagian daripada strategi melibatkan pembangunan persekitaran digital yang dipercayai aman dan beretika termasuk bagi meningkatkan penggunaan keselamatan cyber dalam kalangan PKS. Yang berbahagia datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Dengan sukacitanya, saya mengalu-alukan kedatangan anda semua ke majlis pelancaran Matrix Cyber Security for SMEs. Matrix merupakan program khusus keselamatan cyber yang bersesuaian dengan PKS. Program ini adalah hasil kerjasama antara NAKSA, MDEX dan SME Corp serta rakan teknologi tempatan bagi menyediakan penyelesaian keselamatan cyber dengan matlamat untuk mengurus cabaran yang dihadapi dan bertindak sebagai pemangkin kejayaan PKS pada era ekonomi digital. Mengambil pendekatan lebih mudah dan pintar, terdapat empat bidang pelaksanaan dalam program ini iaitu pemantauan keselamatan cyber 24/7, perlindungan untuk aset kritikal, tanda tangan digital untuk keselamatan dan kecekapan serta penyemakan imbas web yang selamat. Inilah masanya bagi rakan PKS untuk mengutamakan serta memanfaatkan keselamatan cyber sebagai kelebihan daya saing dalam usaha meningkatkan kepercayaan dan kepuasan pengguna. Pada masa ini, kualiti dan ketersediaan produk tidak lagi menjadi penentu utama bagi pengguna untuk membuat pilihan. Usaha kerajaan untuk negara bergerak ke arah ekonomi digital amat memerlukan kerjasama antara pihak berkepentingan seperti kerajaan, swasta dan akademia. Saya berharap dapat mendengar lebih banyak kisah kerajaan dan kerjasama seperti ini serta mengalu-alukan penyertaan yang lebih besar daripada industri tempatan dalam membantu memperkukuhkan ekosistem keselamatan cyber negara. Berkat kesungguhan dan kerjasama semua pihak, saya percaya kita dapat melindungi ruang cyber dengan lebih baik dan isu jenayah cyber juga dapat kita tangani dengan sewajarnya. Hanya dengan ini, negara kita dapat terus maju ke hadapan dalam mendepani cabaran ekonomi digital untuk merealisasikan aspirasi ekonomi digital Malaysia. InsyaAllah. Akhir kata, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan penganjuran majlis pada hari ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan majlis pelancaran program keselamatan cyber Matrix Cyber Security for SMEs. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. In today's digital world, people and machines are connected like never before. As technology advances and global interconnectivity accelerate exponentially in the digital transformation age, unprecedented cybersecurity risks and threats are undermining trust and growth. Based on recent cybersecurity study from SME sector, 84% of SMEs are affected by cyber incidents. 76% have suffered more than one cyber attack. The damage to SMEs' prestige can be enormous, leading to critical business impact and national risks. SMEs need to transform and stay competitive with the new normal. Hence, a national collaborative effort between NAKSA, MDEC, SME Corp, and Malaysia Cybersecurity Industry called Matrix Cybersecurity for SMEs program is established. This program will be leveraging on community intelligence with the aim to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. As a leading digital economy agency, MDEC understands the digital experience of the SMEs. MDEC has been fronting this collaborative platform with NAKSA, SME Corp, and local cybersecurity industry partners for a customized approach which fits the SME's DNA. Matrix objectives are, firstly, to accelerate the journey for digital transformation by overcoming the cybersecurity challenges faced by SMEs, and secondly, to act as the catalyst for SME success in digital economy. Cyber attack can cause business interruption and data loss to businesses, particularly SMEs. The reputation of the business is impacted greatly if confidential business data, personal data, or identities are stolen online. SMEs are facing the same threat as large organizations, yet SMEs are subject to limited resources and money. We as SMEs hope for a collaborative cybersecurity platform that enables cybersecurity solution for any cyber risks and attacks that comes our way. NAKSA is the national lead agency for cybersecurity. By coordinating national resources to protect critical national infrastructure and businesses, including SMEs, the Matrix program is established to address current cybersecurity challenges faced by the SMEs. It is aligned with our national cybersecurity strategy. Matrix will be supporting one of its five strategic pillars and protecting SMEs' businesses, which is the foundation of national economy and future economy. With the vast growing digital economy, cyber attacks will multiply with higher business impact. SMEs will be the biggest target due to the preparedness with lack of resources and expertise to manage cybersecurity operation. Matrix can definitely manage those challenges, and it will be a sustainable approach as digital adoption will be a journey. Matrix offers two key value propositions, simple and smarter. Simple means easy to adopt and cost effective with minimum resources. Smarter means visibility by staying ahead of cyber threats and scalable with business growth. Matrix Cybersecurity for SMEs is open to SMEs from all sectors. Take this opportunity to secure your business transformation journey by subscribing to this program. To learn more, visit mdec.my/matrix. Terima kasih diucapkan kepada tetamu kehormat kita Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan yang telah menyempurnakan pelancaran yang sangat bermakna itu tadi. Yang Berhormat Datuk Seri, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian, dengan berakhirnya tayangan video itu tadi, maka berakhirlah majlis pelancaran program Matrix Cybersecurity for SMEs. Saya bagi pihak sekretariat mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua hadirin atas kesudian meluangkan masa menghadiri sesi kita pada petang ini. Jangan lupa untuk terus bersama kami di CIDES 2021 sehingga 30 Jun 2021 ini. Saya dengan ini mengambil kesempatan menyusun 10 jari memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan daripada pihak sekretariat. Dengan itu, saya sudahi dengan lafaz wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.